Orang kan orang. Nunduk-nunduk kami. Untung kurang nyonon. Ala ulung ro mangal ro mai lehen. Ala. Uy. Won sa chora. Kan besok duduk manis. Oh, duduk manis itu noh. Thank you.
Kalau orang tenai deh, orang tenai yang ini kalau ha. Wak nong, solo bapa mungkin ha. Ben gosona dah lah I, semua terpikir pun dia melawan na. Solo. Orang dah rudi lah bang. Tertutur bayi nak anak baru. Tertutur dah. Kurang jeruk sedikit. Walaupun dulu tu. Menjum. Walaupun dia. Eh. Wow. Bagi betul, dia apa? Dia apa? Dia apa?